Sajak bila nak balik Malaysia rindu. Kami kat Malaysia lah. Hampa ingat kami kat mana? Hampa ingat kami kat Middle East ke? Ha, nak haram loh. Hampa cerah kan? Lah ni dah pukul, dah kat pukul 12 dah. Hampa kenapa? Duk kata kami ni balik Malaysia, Malaysia. Kami kat ni je, kat Johor je. Tu Johor ke apa? Tu Singapura ke? Ha, nak haram loh. Duk kata sajak bila balik Malaysia, sajak bila balik Malaysia. Kami kat Johor ni elok je kat sini. Hampa duk kata kami kat buka kat Malaysia. Hampa ingat kami kat mana? Tu hampa nampak ke salji ke kami pakai jus sejuk ke ada ke? Nampak? Menatang oi. Sial lah. Baik kali cakap aku kat Johor. Dia kata tetap aku luar negara. Hampa ni memang ni kau. Hampa ni gila. Gila. Orang kata kami kat Malaysia, duk kata kami kat luar negara. Hampa cengah ke bukan hampa malam pun? Samalah kami cengah.